berapa orang duduk sini? 6 orang. Ini kalau ada sikit ukuran dia tu, boleh dalam 3 orang ni. Kalau kami akan ukur dia lah. Sebab 3.6. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Sofia Nur Solehatun dalam rancangan 999. Saudara, pemantauan telah pun diperketatkan. Kompaun juga sudah dikenakan. Namun, masih ada pengusaha kilang yang memandang enteng aspek pematuhan SOP ketika PKP kali ini. Malah, kebajikan pekerja turut diabaikan. Wartawan Syahirah Azahar melaporkan operasi bersepadu pematuhan SOP di Sungai Petani Kedah baru-baru ini. Pihak Kementerian Sumber Manusia telah menerima banyak aduan berkenaan persekitaran tempat kerja dan asrama kilang yang berpotensi menjadi tempat penularan wabak COVID-19. Ekoran daripada permasalahan ini, KSM telah menjalankan operasi bersepadu bersama beberapa agensi lain bagi memantau tahap pematuhan SOP di kawasan kilang dalam daerah Sungai Petani Kedah pada 6 Jun lalu. Jam 11 pagi, pihak berkuasa telah menyerbu sebuah kilang elektronik di kawasan perindustrian Bakar Arang. Hasil pemeriksaan mendapati kilang ini mempunyai kelulusan daripada Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI untuk beroperasi dalam tempoh PKP. Menurut Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Sungai Petani Kedah MPSPK, Syed Khairul Anwar Syed Abidin, pihaknya tidak akan berkompromi dengan pengusaha kilang yang jelas melanggar tata cara pihak berkuasa tempatan, PBT. Namun, masih terdapat banyak pengusaha kilang yang memandang enteng tentang pematuhan SOP di kawasan tempat kerja. Jika kita mendapati industri melanggar sama ada SOP dari segi COVID-19 juga beroperasi tidak mengikut syarat-syarat pihak berkuasa, kita akan mengambil tindakan segera dan tindakan sehingga ke arah untuk menutup operasi syarikat-syarikat yang berkenaan. Malah, menerusi Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia JTKSM telah melakukan pemeriksaan ke atas 106,824 penginapan pekerja melibatkan sebanyak 19,149 majikan. Pon yang telah kita buat lebih daripada iaitu di mana kita telah membuka 291 kertas siasatan dan pihak Kementerian Sumber Manusia telah diberi izin untuk compound yang melibatkan tawaran untuk kita compound. Sebab apa kita bagi tawaran compound? Sebab kita memberi satu garis panduan ataupun nasihat yang pertama kepada majikan supaya mereka beri perhatian. Mungkin sebelum ini notis telah dihantar, mungkin mereka tidak memandang serius kepada notis-notis yang dihantar. Jadi kita terus buat operasi. Bila kita buat operasi, kita terus memberi compound sebagai satu educating. Kita mendidik mereka untuk mereka memberi perhatian serius di atas tindakan kerajaan ini bagi kita memerangi pandemik COVID-19. Kebanyakan kesalahan dikesan melibatkan pelanggaran di bawah Seksyen 24D Akta 446 kerana menempatkan pekerja di penginapan tanpa perakuan Ketua Pengarah JTK. Malah, pengusaha kilang juga tidak menyediakan kemudahan asas kepada pekerja. Kes disiasat mengikut Peraturan 3 dan 4 di bawah Peraturan Standard Minimum Perumahan Penginapan dan Kemudahan Pekerja. Berapa tahun telah ada? Berapa orang duduk sini? 6 orang. Ini kalau ada sikit ukuran itu boleh dalam 3 orang. Kalau kami akan ukur dia lah. Sebab 3.6 meter persegi seorang. Sementara itu, sebanyak 2,657 kes membabitkan pelbagai isu dihadapi pekerja termasuk warga asing telah dilaporkan sejak Mei lalu. Kita melihat pusat penempatan berpusat untuk pekerja sama ada pekerja asing atau pekerja tempatan perlu diwujudkan oleh para majikan supaya memudahkan kita untuk mengawal pekerja-pekerja kita yang ada di bawah termasuk juga masalah sosial. Bukan saja masalah kita menghadapi serangan-serangan penyakit yang di luar jangkaan ini, kita juga boleh mengawal masalah sosial
yang ada hasil daripada migration culture from other country to Malaysia. Pihak berkuasa akan sentiasa melakukan pemantauan SOP di setiap sektor bagi membantu mengekang penularan wabak COVID-19. Lalu, apabila rakaman awam mengenai sebuah lori yang membawa warga asing dipercayai positif COVID-19 tular di media sosial. Netizen mula mempersoalkan tindakan majikan yang dikatakan seperti tidak ambil pusing berkenaan kebajikan pekerja dan boleh menyebabkan penularan wabak. Rakaman video dan gambar berdurasi 19 saat itu dimuat naik oleh seorang pengguna laman sosial yang menunjukkan kesemua penumpang yang berdiri di dalam lori itu memakai gelang kuarantin Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Baik saja benda ini menjadi buah mulut di kalangan netizen. Kita pihak polis pun di Kuala Lumpur telah mendapat misal viral ini. Saya sendiri sebaik saja saya mendapat maklum perkara ini, saya telah mengarahkan semua elemen saya. So, alhamdulillah dalam masa singkat iaitu lebih kurang jam 5.30, 5.40 kita dah jaya mengesan lori yang dimasukkan ini sedang bergerak di kawasan Sungai Lalang dan kita terus bertindak menahan lori terbabit dan kita punya finding kita dapati betul apa yang menjadi buah mulut di kalangan netizen iaitu dia bawa seramai 48 orang. Pekerja asing dengan bergelang yang mana gelang pink ni dan disahkan telah positif. Menyalahgunakan lesen kenderaan motor ni sepatutnya lori itu digunakan untuk membawa dia punya perniagaan lah, dan bukan untuk membawa manusia. Jadi kita ambil tindakan siasatan lanjut. Sebenarnya apa yang berlaku, ini adalah ekoran pihak KKM telah mengesan satu kluster di Sungai Lalang yang melibatkan sektor perkilangan. Yang mana pekerja di kilang terbabit seramai 135 orang telah didapati positif COVID-19 lah. Jadi diorang ni ikut SOP telah diarahkan oleh KKM untuk ke PKD ya, PKD kita ni di hospital lama untuk CAC makaikan gelang dan juga buat assessment. Lori ni memang tak sesuai. Angin lalu kan penyakit tu boleh, kita tahu penyakit COVID ni boleh merebak melalui udara. Tindakan itu juga dipercayai telah melanggar peraturan di bawah perundangan Jabatan Tenaga Kerja Malaysia. Kami mendapatkan perincian daripada pengarah JTK Kedah, Arzani Bahadut, berkenaan undang-undang dan tindakan yang boleh dikenakan terhadap majikan dan pekerja. Kalau kita tengok satu dalam lori tadi memang bersesaklah kan. Jadi tak ada penjara, tiada penjarakan sosial lah. Jadi itu pun melanggar SOP lah. Dan yang keduanya, kemungkinan di tempat penginapan juga sekiranya berlaku kesesakan, itu juga melanggar SOP sedia ada lah. Jadi siasatan awal itu memang tak ada perlakuan. Jadi kita syaki ini berlaku pelanggaran. So kita akan mengambil tindakan selepas ini di bawah tapak 6. Prosedur yang kebiasaannya pekerja ataupun orang yang nak dibawa ke pusat kesihatan untuk saringan dan sebagainya yang perlu dibawa dengan kenderaan yang sesuai lah. Jadi yang kita lihat tu menaiki lori dengan secara terbuka amat tidak wajar lah. Sepatutnya majikan lebih bertanggungjawab dengan menyediakan kenderaan-kenderaan lain, kenderaan penumpang maksud saya, untuk membawa pekerja untuk saringan dan sebagainya lah. Sebab ia ada hubung kait juga dengan penularan pandemik ataupun COVID-19. Ia ada orang kata hubung kait di penginapan dan juga tempat kerja. Jadi pihak JTK kita menyeru supaya pihak majikan lebih orang kata peka untuk mematuhi semua peraturan yang telah ditetapkan dan sekiranya kita dapati masih ada majikan yang gagal
mematuhi peraturan di bawah ataupun undang-undang di bawah Akta 446 ni ataupun akta-akta di bawah Kawal Suria Jabatan Tenaga Kerja, kita pasti akan mengambil tindakan yang tegas. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 23-2 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana menggunakan lesen kenderaan motor bagi tujuan yang lain, dan juga Seksyen 270 Kanun Keseksaan Perbuatan Cuai yang boleh menyebabkan apa-apa penyakit berbahaya kepada nyawa. Menggempur kilang-kilang yang gagal beroperasi dengan syarat yang dibenarkan ketika PKP. Itulah antara tanggungjawab pasukan petugas khas COVID-19 MITI bagi tujuan penguatkuasaan. Baru-baru ini, sebuah premis kilang diarahkan tutup gara-gara gagal mempamerkan dokumen diiktiraf oleh MITI untuk beroperasi. Laporannya bersama wartawan Haris Farouk Alex. Masih ada yang keliru atau buat-buat keliru. Itu yang dapat digambarkan mengenai tindakan sesetengah pengusaha kilang beroperasi tanpa mengikut syarat yang dibenarkan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri atau MITI. Had pekerja melebihi 60% dan pekerja gagal mengimbas kod My Sejahtera antara kesalahan yang kerap dikesan. Lin, tengok gambar. Kamu pernah dia tak pakai mah? Yalah, dia tak pakai. Dia pun sama. Hasil daripada aduan awam, 55 pegawai pasukan petugas khas COVID-19 MITI digerakkan untuk tujuan penguatkuasaan di 5 kilang yang disyaki lalai dalam pematuhan operasi standard SOP ketika tempoh PKP. Tak compiler di pejabat ready. Apa-apa soalan, sila semak dengan sistem dan sebagainya bagi kemas kini punya maklumat kepada kami di lapangan. Boleh? Diketuai Pengarah Pasukan Petugas Khas COVID-19 MITI, Syukri Firoz Rahman, operasi dijalankan bagi mengesan kesalahan pemain industri dan pekerja dalam sektor perkhidmatan perlu atau essential. Antara kesalahan yang dicari hari ini, kita sebenarnya tak ada cari kesalahan tertentu. Bukanlah tujuan kita cari salah. Tujuan kita nak buat kuasakan bahawa semua kena patuh SOP. Okay. Cuma lately ni kita tengok ada kilang-kilang ni yang culas, degil, mungkin nakal ataupun mungkin just pure ignorance. Dia palsukan maklumat untuk dapat kesan MITI. Itu antara masalah dan keluhan utama masyarakat lah sekarang. Sebagai contoh, baru-baru ni kita pun dapat kilang yang kata keluarkan peralatan robotik untuk teknologi apa-apa. Oh, tapi sebenarnya kilang kayu. Begitu juga semalam kita dapat kilang mengaku pembungkus makanan tapi buat pelet. Pelet untuk kilang-kilang. Jadi ini masalah-masalah yang kita rasa sangat serius. Jam 4 petang, sebuah kilang pembuatan di Kota Kemuning, Shah Alam diperiksa. Beroperasi sebagai sektor perlu, namun pematuhan SOP tempat kerja diragui. Epal, you datang kerja ada scan tak? Ada. Sekejap, kita tengok. Dua pasal lari. Jangan lari, jangan lari. Tunggu, tunggu. Tunggu. Mana-mana syarikat atau kilang yang melanggar SOP yang ditetapkan oleh Majlis Keselamatan Negara MKN boleh dikompaun di antara RM10,000 sehingga RM50,000. Setiap maklumat pada aplikasi My Sejahtera diperiksa bagi memastikan setiap kemasukan pekerja ke premis disaring sebelum dibenarkan bertugas. Sejahtera? Ya. Okey. Dia punya buka My Sejahtera.
Kaki buka, kaki buka. Okey, bagi itu history. Tekan. Okey. Sikit sekejap. Tekan tu. Ada? Okey, bagus. You memang masih pagi lah. Pegang. Tunjuk muka diri sini. Nah, keluar handphone. Tunjuk tadi. Okey, satu. Hasil pemeriksaan mendapati pekerja warga asing berusia 25 tahun ini gagal membuat imbasan kod. Malah, mengikut rekod, kali terakhir imbasan dibuat adalah 7 hari sebelumnya. Bukan Mas Jatra? Saya kerja, mana? Kerja, kenapa you masuk kerja? Itu wajib kena scan Mas Jatra. You tak ada scan? Tak ada scan. Kenapa tak scan? Hari ini tak ada scan. Kenapa hari ini tak nak scan? Tarikat suruhkah tak nak scan? Tak ada scan. So, you tahu tak ini salah? Tak tahu. You don't know this is wrong lah. This is wrong. You didn't scan Mas Jatra. You know it's important, right? So you know what you're doing is wrong? You don't know. It's okay. You stay here. Right. 29.5. So nampak sangat lah. Tarikat tidak kereta lah. Menurut pengurus kilang, ada di antara pekerja telah mengimbas suhu badan dan menulis maklumat di buku catatan yang disediakan. Namun, pihak MITI menganggap tindakan ini mampu menyebabkan penularan wabak COVID-19 jika tiada pengesanan tahap risiko pekerja di aplikasi My Sejahtera. Uncle kena fahamlah. Sekarang COVID tak ada simptom. Dia tak demam tau. Tapi dia sudah positif. So, kita pun tengok cek banyak lagi yang positif dia tetap kerja. So, you kena check dia punya high risk tu, risk dia. Kalau you allow masuk, dia jadi satu kesalahan bahawa SOP, you tak check. Make sure yang low risk saja boleh masuk. Itu undang-undang. Compound telah dikeluarkan kepada pihak kilang kerana gagal memastikan SOP di tempat kerja dipatuhi pekerja. Di lokasi berlainan, sebuah lagi kilang terpaksa diarah tutup setelah pemeriksaan pihak MITI mendapati sektor perniagaan tidak berada dalam kategori perlu. Maklumat permohonan yang kurang jelas disyaki menjadi punca utama kebenaran awal diberi. Namun, setiap permohonan yang mendapat kelulusan akan dipantau secara berkala bagi memastikan tiada sektor yang beroperasi secara senyap. Ya, ini kita semak pendaftaran dia. Dari segi pendaftaran kita tengok macam legit. Okay. So kita kena buat pengesahan. So kita lawat, kita tengok apa dia produce. Kita dapati dia produce, dia refurbish PC, komputer, laptop dan sebagainya. Okay. So berdasarkan SOP MKN, sektor pembuatan yang dibenarkan berkaitan mesin dan jentera ni, termasuklah mesin dia sebab dia diluluskan bawah mesin jentera, hanya berkaitan makanan dan kesihatan saja. Mungkin maklumat dia tu tak begitu jelas sampai orang sana mungkin tak sure dia ni dalam sektor adakah mesin dia tu menyumbang pada kesihatan ataupun makanan. So itu tugas enforcement lah, kita make sure benda tu makanan kesihatan saja, lain tu tak boleh. Okay. Penguatkuasaan dibuat berdasarkan Akta 342 Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Beberapa peribis lain turut diperiksa bagi memastikan pengusaha-pengusaha perniagaan, terutamanya kilang pembuatan, agar mematuhi setiap syarat yang diluluskan mengikut permohonan kepada MITI. Dari segi pematuhan, kita dah keluarkan dua compound daripada 5 syarikat tersebut kepada 2 syarikat. Dua kompaun tu, satu, kedua-duanya kesalahannya sebab tidak memastikan pekerja yang punya low risk saja dibenarkan masuk dalam permis. Ini seperti mana dinyatakan dalam SOP AM PKP. Kenapa kita cakap dia tak tu? Sebab kita hasil semakan, kita dapati dia biarkan pekerja dia tak scan My Sejahtera QR Code, jadi dibenarkan masuk. So, risikonya kepada kilang bila dia tak semak status low risk, dipastikan low risk saja, kita takut ada terlepas yang high risk. High risk ni biasanya confirm cases ataupun suspected COVID yang masuk ke kilang, yang ini akan menyebabkan kluster. Pemantauan berkala pasukan petugas COVID-19 MITI dibuat bagi memastikan sektor ekonomi dapat terus beroperasi dengan pematuhan SOP penuh
agar keseimbangan dalam perlindungan kesihatan dan kelangsungan hidup dapat dicapai. Laporan Haris Farouk Alex, 999. Kerana lori 24 tan menghempap kereta. Seorang wanita menemui ajal setelah kereta yang dipandu terperosok di bawah sebuah lori. Mangsa dirempuh di hadapan sebuah restoran ketika dalam perjalanan dari Sungai Siput ke Batu Gajah. Laporan kejadian dalam segmen Tragedi 999 minggu ini. Mangsa Nur Aisyah Muhammad Tahir, 26, mengalami kecederaan parah di kepala akibat kemalangan membabitkan kereta mangsa dan sebuah lori. Pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak menerima panggilan pada jam 10.28 pagi, bergegas ke lokasi dan mendapati kereta dipandu mangsa remuk setelah terperosok di bahagian bawah lori manakala mangsa telah meninggal dunia. Bagi memastikan kerja-kerja mengeluarkan mayat mangsa yang tersepit berjalan lancar, JBPM terlebih dahulu membuat pembersihan tumpahan minyak dari kedua-dua kenderaan terbabit. Mayat kemudiannya dikeluarkan dengan bantuan kren. Pada awalnya, kita menghadapi sedikit kesukaranlah untuk mengeluarkan mangsa kerana lori 24 tan menghempap kereta. Okey, jadi sedikit kesukaran, namun kita mengambil juga langkah-langkah untuk melaksanakan pengeluaran mangsa. Mangsa disahkan maut di lokasi kejadian oleh petugas perubatan dan mayat diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Polis turut menahan pemandu lori yang berusia 44 tahun untuk membantu siasatan. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Yahya Hassan, siasatan mendapati pemandu lori hilang kawalan dan memasuki jalan bertentangan. Difahamkan lori yang membawa muatan pallet makanan ayam dalam perjalanan dari Jalan Ipoh Lumut ke arah Meru, Batu Gajah sebelum merempuh kereta mangsa. Pihak polis telah menyiapkan kertas siasatan berhubung dengan kemalangan itu untuk diserahkan kepada pendakwa raya. Menurut ACP Yahya Hassan, pemandu lori tersebut dibebaskan dengan jaminan polis. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua pekerja warga asing cedera selepas perancah besi yang digunakan dalam pembinaan dapur raya bertingkat Damansara Shah Alam runtuh petang Sabtu lalu. Kedua-dua mangsa berusia dalam lingkungan 20-an dan 40-an cedera selepas terkena serpihan batu konkrit dan kerangka besi. Menurut sumber, kemalangan tidak membabitkan orang awam atau pengguna lebuh raya kerana kejadian berlaku dalam kawasan pembinaan tertutup. Pengarah Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Nur Azam Khamis, berkata kejadian berlaku sekitar jam 7.10 malam. Bomba tiba di tempat kejadian kira 10 minit kemudian memberikan rawatan awal kepada mangsa yang hanya mengalami kecederaan ringan sebelum dihantar ke Hospital Sungai Buloh. Tiada mangsa lain terbabit dalam insiden itu dan operasi tamat jam 7.34 malam. Pihak pemaju lebuh raya mengesahkan telah menerima arahan perhentian kerja serta-merta bagi memberikan kerjasama penuh kepada pihak berwajib melakukan siasatan. Dua maut manakala seorang lagi terselamat apabila lori membawa ayam yang dinaiki terbakar di kilometer 283.6 Lebuh Raya Utara Selatan Plus Utara dekat Nilai awal pagi Sabtu lalu. Mangsa yang maut adalah pemandu lori berusia 48 tahun akibat mengalami kecederaan parah di kepala dan seorang kelindan berumur 28 tahun rentung selepas tersepit di tempat duduk penumpang hadapan. Seorang lagi mangsa 16 tahun yang juga merupakan anak kepada pemandu lori sempat menyelamatkan diri sebelum lori mengalami kebakaran.
Menurut Ketua Polis Daerah Nilai, Superintenden Muhammad Fazli Abdul Rahman, kejadian berpunca apabila lori berkenaan dilaporkan terbabas selepas melanggar penghadang lebuh raya dan merempuh tiang jejambat berhampiran. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Terlibat dengan sindiket pengedaran dadah sejak 3 tahun lalu, akhirnya dua beradik berjaya ditahan. Lebih mengejutkan, kedua suspek ditahan ketika sedang membungkus dadah jenis syabu. Ikuti perinciannya dalam rangkuman kejadian jenayah seminggu 1999. Tangkapan yang dilakukan pada Rabu lalu di Kampung Baru-Baru Tuaran Sabah turut melibatkan rampasan dadah jenis syabu bernilai lebih RM33,000. Menurut Ketua Polis Daerah Tuaran, DSP Muhammad Hamizi Halim, kedua-dua suspek adalah penganggur dan dipercayai terlibat dalam sindiket pengedaran dadah di sekitar kawasan itu. Ketika serbuan, kedua-dua suspek yang berusia 22 dan 34 tahun sedang menjalankan proses membungkus syabu seberat 323.63 gram. Suspek dikatakan aktif dengan kegiatan pengedaran dadah sejak 3 tahun lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Seorang penolong juruukur bahan didakwa di Mahkamah Seksyen atas pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM5,600 bagi membocorkan anggaran sebut harga 4 tahun lalu. Tertuduh minta dibicarakan selepas mengaku tidak bersalah ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Ruzina Ayub. Dia didakwa menerima rasuah tersebut dari seorang lelaki di Menara Maybank Jalan Tun Perak pada 22 April dan 16 Ogos 2017. Pendakwaan terhadapnya dibuat mengikut Seksyen 17A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 yang memperuntukkan penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali nilai suapan. Kes disebut semula pada 16 Julai ini beserta serahan dokumen. Empat anggota geng 36 mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Air Keruh Melaka atas tuduhan merompak seorang ahli perniagaan melibatkan kerugian RM500,000 pada 5 Jun lalu. Tertuduh yang berusia lingkungan 26 hingga 37 tahun dipercayai melakukan rompakan bersenjata di sebuah rumah milik mangsa dan turut melarikan barangan kemas dan pelbagai barangan berharga. Sabit kesalahan tertuduh boleh dikenakan hukuman 20 tahun penjara dan sebatan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000 setiap seorang dengan seorang penjamin. Perbicaraan kes dijadualkan pada 21 Julai depan. Di Mahkamah Seksyen Kuala Terengganu, seorang tukang kayu mengaku bersalah atas pertuduhan merompak dan melakukan amang seksual pada seorang remaja perempuan berusia 14 tahun. Tertuduh yang berusia 27 tahun itu membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Dazuki Ali. Tertuduh didakwa merompak sebuah telefon bimbit milik mangsa pada 5 Jun lalu di sebuah pangsapuri. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 392 Kanun Keseksaan jika sabit kesalahan boleh dikenakan penjara selama 14 tahun selain denda dan sebatan. Tertuduh turut didakwa di bawah Seksyen 14A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak. Seorang peniaga mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Johor Bahru atas pertuduhan menyebabkan kecederaan parah kepada isteri ketiganya yang sedang hamil pada 4 Mei lalu. Tertuduh yang berusia 38 tahun membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim VM Matul Sheila. Dia dituduh dengan sengaja memukul isterinya di bahagian kepala, muka dan tangan selain menghentak kaki di bahagian belakang mangsa. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 325 Kanun Keseksaan dan jika sabit kesalahan, boleh dikenakan hukuman penjara 14 tahun serta denda. Tertuduh dibenarkan diikat jamin sebanyak RM7,000 dengan dua orang penjamin serta diminta melaporkan diri di Balai Polis Berhampiran sehingga sebutan semula kes pada 25 Julai. Polis giat memburu seorang suspek yang berjaya melarikan diri dengan tangan yang masih bergaris.
Suspek sebelum itu ditahan kerana menjual barangan curi bertindak agresif dengan menolak anggota polis dan terjun ke dalam sungai. Menurut Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Sik Chun Fu, pihaknya mendapatkan maklumat dari orang kampung yang tersempat dengan suspek ketika meminta tolong untuk membuka garinya namun tidak diindahkan oleh orang kampung. Suspek dipercayai seorang penagih dadah yang agresif dan terbabit dalam beberapa kes pecah rumah di Pos Tohoi. Pihak polis meminta unit anjing pengesan dari Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kelantan untuk membantu mengesan suspek. Emosi terganggu, nyawa tergadai. Seorang pemuda dipercayai cuba membunuh diri gara-gara diselubungi pelbagai masalah dalam meneruskan kehidupan seharian. Tidak mempunyai sebarang pekerjaan, hidup sebatang kara dan menumpang bumbung berteduh antara faktor yang menjadi punca tindakannya itu. Ikuti laporan wartawan Sanizar Ayin. Baru-baru ini tular di media sosial, seorang pemuda yang dipercayai mengalami masalah tekanan emosi melakukan cubaan membunuh diri di tingkat 11 sebuah bangunan perumahan. Kejadian dikatakan berlaku di sekitar kawasan kediaman Projek Perumahan Rakyat PPR Beringin, Jinjang Utara, Kuala Lumpur. Bagaimanapun, mangsa berjaya dipujuk dan diselamatkan oleh orang awam selepas melihat mangsa terbabit keluar dari tingkap kediaman. Susulan itu, 999 ke Ibu Pejabat Polis Daerah Sentul bertemu ACP Beh Eng Lai, Ketua Polis Daerah Sentul untuk mendapatkan perincian kes. Pada 15 hari bulan Jun, jam lebih kurang 11 pagi, pihak polis telah menerima aduan daripada orang ramai bahawa ada satu orang lelaki cuba menerjun dari tingkat 11 di Blok B PPR Beringin, Jenjang Utara. Jadi dengan maklumat tersebut, pihak polis telah bergegas ke tempat kejadian. Dan apabila kami sampai ke tempat kejadian, mendapati lelaki yang cuba membunuh diri itu telah berjaya diselamatkan oleh orang awam. Okey, mengikut peruntukan undang-undang, sebarang cubaan untuk membunuh diri adalah terjatuh di bawah Seksyen 309 Kanun Keseksaan, yang mana hukumannya adalah 1 tahun penjara atau denda atau kedua-duanya sekali. 999 kemudian dibawa ke lokasi oleh ACP Beh Eng Lai untuk melihat kawasan kejadian cubaan membunuh diri tersebut. Hasil siasatan pihak polis, mangsa yang berumur 25 tahun itu yang berasal dari Ipoh, Perak, bertindak melakukan cubaan membunuh diri kerana mengalami masalah tekanan emosi disebabkan tidak mempunyai sebarang pekerjaan, hidup sebatang kara dan hanya menumpang di rumah makannya. Navan Nilan, anak lelaki Padman Naden, 20 tahun, antara saksi yang berada di tempat kejadian. Ya, bang. Masa saya dekat rumah, kawan saya semua call. Saya bawa sini. Atas rumah saya kejadian tu memang saya takut. Masa kawan saya call, dia cakap ada orang panjat dekat rumah you, bapa isteri saya yang tolong tarikan tu. Memang saya takut. Lagi sikit nak jatuh. Memang saya takut. Masa saya takut pun, memang tak boleh. Macam tak boleh terfikirlah. Macam mana masalah pun, jangan cuba bunuh diri. Tu je, bang. Jangan buat. Lagi senang. Boleh selesaikan masalah tu semua. Okey, pada peringkat awalnya, selepas kita menangkap mangsa itu, kerana cubaan membunuh diri satu kesalahan seperti yang saya sebutkan tadi. Jadi pihak polis telah menghantar mangsa ke hospital Kuala Lumpur untuk dibuat pemeriksaan sama ada dia ada masalah mental atau tidak.
dan pihak hospital mengesahkan sebenarnya beliau tak ada masalah mental, cuma tekanan emosi. Saya ingin mengambil kesempatan ini memberi nasihat kepada orang ramai. Kita harus menghargai nyawa diri kita sendiri. Jika kita mempunyai permasalahan seperti apa yang berlaku dalam kes ini, kita bolehlah merujuk kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun boleh meminta bantuan dengan rakan-rakan kita ataupun boleh cuba meminta bantuan dengan NGO-NGO. Saya rasa di Malaysia ini ada banyak NGO ataupun agensi kerajaan yang sanggup dan boleh membantu menyelesaikan masalah sedemikian. Laporan Sanizar Ayin 999. Merosakkan kawat duri di kawasan PKPD semata-mata ingin berulang alik ke lokaliti lain. Malah, suspek turut mengaku telah mengalih dan memijak gelong kawat duri untuk memudahkan pergerakan keluar masuk tanpa memikirkan kesan kepada orang awam. Laporan kejadian di Tumpat, Kelantan. Seorang lelaki ditahan selepas mengaku merosakkan kawat duri yang dipasang di Kampung Kutan Tengah, Tumpat yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan, PKPD. Suspek berusia 38 tahun itu ditahan pihak berkuasa pada jam 7 malam sebaik ternampak kelibatnya yang bermotosikal ingin melalui lorong tikus itu. Menurut Ketua Polis Daerah Tumpat, Superintenden Abdul Rashid Mat Daud, lelaki yang dilihat mencurigakan itu ditahan pasukan pemantau yang sedang menjalankan penugasan di sekitar lokasi terbabit. Suspek juga mengaku telah mengalihkan dan memijak gelong kawat duri yang diletakkan di kawasan tali air dan telah beberapa kali melakukan pergerakan keluar masuk ke kawasan kampung berkenaan. Suspek memberitahu kononnya ingin berulang alik dari rumah ibunya yang berada dalam kawasan PKPD ke rumah sewanya yang terletak di luar lokaliti itu. Dah mendapati seorang lelaki dalam keadaan mencurigakan. Jadi setelah maksud mencurigakan ini dia dalam proses dia nak masuk ke kawasan PKPD. Jadi apabila ditangkap dan kita ada buat pertanyaan apa semua, dia mengakulah bahawa dia dah beberapa kali keluar masuk ke kawasan yang telah diwatakan sebagai kawasan PKPD, kawasan Kutan Tengah. Hasil ujian saringan air kencing turut mendapati suspek positif dadah jenis metamfetamin dan memiliki 9 rekod jenayah lampau. Kes disiasat mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan atas Perbuatan Khianat, Seksyen 269 dan Peraturan 6 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 / Akta 342. Kerosakan terhadap kawat duri yang dipasang pihak tentera berlaku di dua lokasi dalam lokaliti PKPD Kampung Kutan Tengah. Terdapat kesan pijakan dan kawat duri dipotong menggunakan alat khas bagi membolehkan individu tidak bertanggungjawab melakukan pergerakan keluar masuk. Terdahulu, Abdul Rashid diiringi Ketua Polis Balai Wakaf Baharu, Sarjan Major Abdul Halim Syafai, meninjau lokasi pemasangan kawat duri di Kampung Kutan Tengah. Polis Tumpat mempergiatkan kawalan dan rondaan dan menambah keanggotaan di dua PKPD termasuk Kampung Ketil, Mukim Pangkalan Kubur. Sehingga kini, sebanyak 297 kompaun sudah dikenakan kerana melanggar prosedur operasi standard SOP mengikut Akta 342. Saudara, teruskan pematuhan SOP yang lebih ketat apabila berada di tempat awam. Kawal pergerakan anda dan hanya keluar jika perlu. Sama-sama kita landaikan lekuk COVID-19. Terima kasih kerana setia bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Ingat, jenayah membawa padah. Saya Sofia Nur Solihatun mewakili Tim Perbetan 999 mengucapkan Assalamualaikum dan selamat malam.